Pawagam tiada tapi konsert boleh pula. Kerajaan Kelantan anjurkan konsert Rio Sokmo. Kerajaan Negeri Kelantan baru-baru ini telah memberi peluang kepada golongan muda di negeri itu untuk berhibur menerusi penganjuran konsert Rio Sokmo, namun ianya haruslah mengikut syarat-syarat yang ditetapkan. Konsert itu telah diadakan di Stadium Mini Majlis Daerah Ketereh pada 16 hingga 18 September lalu. Exco Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesihatan Kelantan, Dr. Izani Husin berkata yang konsert itu telah pun mengikut semua syarat yang ditetapkan dalam Enakmen Kawalan Hiburan dan Tempat-Tempat Hiburan 1998 Kelantan. Untuk info, antara syarat yang telah ditetapkan ialah konsert tersebut hanya perlu melibatkan artis lelaki dan berpakaian tidak mencolok mata. Penganjur juga turut mengasingkan penonton lelaki dan wanita, namun mereka tidak dapat menghalang penonton melompat dan berteriak dalam konsert itu. Konsert Rio Sokmo anjuran Kementerian Komunikasi dan Multimedia itu turut menampilkan artis terkenal tanah air termasuklah Ramli Sarip, Awi dan Faizal Tahir. Namun terdapat beberapa kontroversi kerana sewaktu konsert itu berlangsung, sebahagian penonton terkinja-kinja dengan tidak dapat mengawal perasaan kerana mengikut rentak lagu. Walaupun begitu, Dr. Izani turut menegaskan kerajaan negeri tidak mempromosi hiburan tetapi konsert berkenaan akan membantu menambah baik enakmen sedia ada. Beliau juga turut berkata yang konsert tersebut berada dalam keadaan terkawal. Timbalan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah juga berasa kecewa dengan konsert tersebut. Beliau juga turut berkata yang tindakan penonton terkinja-kinja pada tempoh hari itu dianggap sebagai satu kesilapan dan meminta supaya ia diperbetulkan pada masa akan datang. Datuk Muhammad Amar juga turut meminta agar pihak penganjur melihat kembali syarat-syarat kebenaran mengadakan konsert dan persembahan di negeri itu termasuklah pemilihan lagu bagi mengelakkan kejadian seumpama itu berlaku lagi di masa hadapan.